Okay. So, hari ni kita akan belajar untuk shallow foundation. Okay. Yang kita dah belajar waktu dalam SWOT investigation tu adalah untuk kita dapatkan idea macam mana keadaan profile ataupun condition bagi site kita. Okay. Sebab apa, nanti dalam design, kita perlukan semua maklumat tersebut untuk kita design bagi, kalau geotechnical engineer, bagi foundation untuk subjek yang ni. Okay. So penting untuk kita tahu kat mana kita nak start design kita. Okay. Kita tak naklah nanti kan kita terawang-awang guess, maknanya kita mengagak berapa strength, berapa bearing capacity. Okay. Supaya nanti kalau kita design takkan dia ada masalah. Okay. So, rupanya memang penting sebab kita boleh tahu kapasiti yang mampu ditanggung oleh tanah kita. Okay. Sebab sekarang pun saya tengah designkan sebuah rumah. Okay. So, memang saya paling minimum kena ada result Macintosh Pro. Okay. Macintosh Pro ni yang paling mudah. Maknanya kita akan testing kekuatan tanah kita dengan menggunakan probe Macintosh tu. Okay. So dia akan kita ketuk kod tersebut sehinggalah pada strength ataupun kekuatan 400 ketukan maksimum ataupun 12 meter punya dalam. Okay. Dapat profile, so baru kita start untuk design. Okay. Kalau tak, kita tak tahu kat mana kedalaman, for example, shallow foundation kita, perlukah kita pakai pile ataupun perlukah kita hanya rely on shallow foundation. Okay, itu idea dia. So, penting. Dan lepas tu, bawa kita gunakan esteem ataupun mana-mana structure punya software untuk kita tengok kekuatan structure pula. Stable ataupun tidak, ada tak deflection pada column, pada beam. Okay. So semua elemen sebab akan ditransfer kepada tanah. Okay, sekarang kita akan study on shallow foundation. Okay, pada minggu ini sebelum kita pergi kepada deep foundation nanti. Okay. So untuk topik ini, at the end awak akan ada test dan akan ada assignment. So benda ni semua akan di-assess. So kena faham betul-betul supaya awak boleh menjawab dengan elok. Tarikh saya tak tahu bila. Kemungkinan kita buat sekali untuk semua section ataupun tidak pun saya tak tahu. Kalau perlu saya buat satu section ni saja, so saya akan beritahu lah bila tarikh sesuai. Okay. Sebab masing-masing kelas tak sama, jadi kita tak tahu bila habis syllabus untuk chapter 2, chapter 3. So kalau habis sama boleh buat serentak. Okay. So kita pergi pada shallow foundation. Okay. So untuk shallow foundation. Okay. Shallow foundation is a foundation whose depth below the surface, which is Z, is equal to or is less than its least dimension B. Okay. Bagi mana-mana foundation yang dikatakan sebagai cetek, dia punya kedalaman foundation tersebut mesti kurang daripada nilai B dia. Nilai B maknanya nilai lebar lah. Okay, itu boleh diistilahkan sebagai shallow foundation. Okay, maknanya kalau dia melebihi nilai B, okay, dia diboleh kategorikan sebagai deep foundation ataupun kalau Z dia melebihi 2B, okay. So dia dikatakan sebagai deep foundation, okay. So mana untuk shallow foundation, Z dia mesti kurang daripada B. Contoh kalau B 1 meter, Z dia tak boleh pergi pada 1 meter. Okay, kedalaman yang diletakkan untuk shallow foundation. Okay, so type of shallow foundation, dia ada 4 jenis type. Sorry, 3 jenis type.
Okay, dia ada pad footing. Okay, maknanya kalau untuk pad footing ni adalah sesuai untuk single column. Okay, kita ada satu tiang. Tiang tersebut akan ditanggung oleh pad footing. Okay. So, kita ada satu lagi jenis iaitu nama sebagai strip ataupun continuous footing. So, seolah-olah macam kalau kita nak construct pagar. Okay. So, setiap pagar tersebut ada dia punya apa? Dia punya ni nak wall lah, pagar batu. Okay. So, setiap pagar tersebut dia akan ada dia punya dia punya tiang-tiang tertentu untuk strengthkan dia punya wall tersebut. Okay. So, kita istilahkan sebagai strip ataupun continuous footing ataupun this type of footing. Hujan, tengah hujan kat luar. So, dia ada series of column ataupun tiang. Okay. So, kita dah sebagai pad atau strip ataupun continuous footing. Contoh macam ni lah saya lukis. Okay. So, ni satu tiang. Ni satu tiang. Ni satu tiang. Okay. So, dalam istilah yang lain, dia katakan sebagai ni kalau kita ambil sebagai B, ni sebagai L. B is more larger than L. Dia terlampau besar banding dengan L. Okay. So, ini disebut sebagai strip ataupun continuous footing. Okay. Satu lagi footing foundation yang ada, dinamakan sebagai rough ataupun mat foundation. Okay. So, this type of rough or mat foundation, dia adalah satu foundation yang terlampau besar. Seolah-olah dia boleh dijadikan sebagai slab ataupun lantai. Okay. So, yang ini tujuan dia adalah untuk prevent daripada uneven settlement. Okay. Contoh kalau kita guna pad footing, contoh ni pad footing kan. Okay. So, ni adalah satu load daripada tiang. Satu lagi pad footing. Okay. Ni satu load daripada tiang. Kalau permukaan tanah kita ataupun tanah kita kekuatan yang tak sama, so dia akan menyebabkan yang ini akan turun dengan lebih dalam. Okay. So ni selepas ada penurunan okay. Yang ini mungkin kekal. So ni akan menyebabkan jadi angular displacement ataupun angular deflection. Okay. Yang ini memang bahaya, akan menyebabkan contoh kalau ada ground beam ataupun beam, dia menyebabkan dia akan jadi retak ataupun patah. Okay. So untuk mengatasi masalah yang ini, kita boleh menggunakan rough ataupun mat foundation. Okay. Macam saya nak tutup tingkap ya. Okay. So that's why soil properties penting, okay, supaya kita tahu untuk satu kawasan ni kat mana kedalaman yang paling kuat ataupun bila masa dia akan capai kedalaman yang stabil. Okay. Contoh kalau kita tengok pada plan view kan. Okay, ni plan view, kita ambil satu bacaan kat sini, satu bacaan kat sini, satu bacaan kat sini. Okay. At the end kita boleh tahu, okay, kalau yang ni dia akan capai 100 kpa pada 3 meter. Contoh satu. Okay. Yang ini dia boleh capai 100 kpa pada 2 meter. Okay. Yang ini dia boleh capai 100 kpa pada
2.5 meter. Okay. So sebagai engineer, waktu kita nak design, okay, kita ada option. Sama ada kita nak gunakan rough foundation, so kita buat satu foundation besar ni dan kita letak pada kedalaman 3 meter. Okay. Itu satu. Cuma kos dia akan besar lah. Okay. Satu lagi, pada setiap kedalaman kedalaman-pedalaman yang kita point ni, okay, kita ambil pada kedalaman 3 meter terus saja. So kita design pad footing pada kedalaman 3 meter. Yang ini pun pada kedalaman 3 meter. Contoh kalau dia berlaku kat sini. Ataupun kalau berlaku kat sini, kita ambil pada kedalaman 3 meter. Okay. So baru kita start macam dia sepatut kat sini lah contoh kan. Macam ni kolom ni. Dia punya apa? Dia punya footing. Baru kita letak dia punya beam. Okay. Contoh sini beratuk. Contoh eh. Okay. So, okay. Baru dia tak ada masalah untuk berlaku settlement. Okay, sebab kedalaman sama. Okay. So, penting untuk kita dapatkan maklumat tentang soil. Okay. So, apa yang awak belajar daripada chapter 1 tu akan ditranslatekan dalam chapter shallow foundation dengan deep foundation. Okay. So, ni contoh untuk pad footing lah. Okay, generate an individual foundation designed to carry a single column load although there are occasions when a pad foundation support two or more columns. Okay, ni contoh lah pad footing. Okay. So, beginilah bentuk dia. Ada certain size lah. B, L. Okay. Kalau yang ni mudah untuk buat lah. Maknanya dalam bentuk apa, square. Ataupun rectangular. Okay. So yang ni adalah untuk reinforce untuk kalau ada stump. Okay. Sebelum stump. Lepas tu sebelum dia ada column naik atas. Okay. Lepas tu this akan connect dengan mana-mana yang lain untuk buat ground beam. So yang ni akan jadi dia punya column. Okay. Okay. So satu lagi, okay, yang inilah strip ataupun continuous footing, okay. So dia buat pada panjang yang tertentu, okay. Mungkin untuk wall, okay. Ataupun untuk footing biasa, untuk building, okay. Lepas tu dia akan letak column, okay. So often term a continuous footing, this foundation can a length significantly greater than it with. Hasil kita tadi kan. Maknanya L dia lebih besar, terlampau besar banding dengan B ataupun terbalik pun boleh, B lebih besar banding L. It is generally used to support a series of column or a wall. Okay. Okay. So that is for the strip footing. Okay. So yang paling berkesan untuk mengelakkan berlakunya uneven punya settlement ataupun angular punya settlement adalah rough ataupun mat foundation. Okay. So this is a generic terms for all types of foundation that cover large area. A rough foundation is it also called as a mat foundation. Okay. So soalan dia macam tikar dan dia berbentuk besar, rough tu rakit, so tikar. Okay. So dia mempunyai kawasan yang lebih besar. Dan dia boleh digunakan sebagai slab. Okay. Maknanya thickness of the slab mungkin boleh di reducekan later on. Okay. Okay. Ataupun kalau dia nak hasilkan, dia hasilkan apa, suspended punya slab. Sebab dia tak ada masalah pergerakan yang berlaku sebab dia akan settle sekali. Okay. Cuma dia punya cost akan tinggilah sebab dia cover area besar. Okay. Dan paling penting dia boleh mengelakkan berlakunya angular punya settlement. Okay. So factor in the design, okay, for this shallow foundation, kita mesti ada beberapa kriteria semasa design
Okay. Yang pertama, adequate death. Yang kedua, limiting settlement. Yang terakhir, safe again sheer failure. Okay. So, ketiga-tiga ni penting supaya untuk mengelakkan masalah berlaku sama ada dia fail, collapse ataupun dia tak boleh provide a good service ability lah. Okay, sebab dalam design, dua perkara bila kita lihat. Yang pertama, sama ada dia apa dia mematuhi limit state punya condition, ultimate limit state ataupun serviceability limit state. Okay. Dia panggil LULS. Yang ni untuk failure. SLS. Okay. So yang ni untuk service. Okay. Mana ada orang nak beli rumah? For example, rumah tersebut ada banyak crack. Tetapi dia masih lagi dalam stabil. Okay. Jarang. Memang tak ada kot. Kita nak keluar duit yang banyak, tiba tengok rumah retak. Tetapi logiknya rumah tersebut masih lagi stabil. Okay. Tapi tak selesa lah, rimas lah. Dia tak, dia mengganggu dia punya apa, kita, pemilik punya apa, keselesaan. Okay. So untuk adequate death. Okay. So by right, saya dah beritahu tadi bahawa Z should less than B. Eh. Okay. Sebab apa? Sebab supaya kita nak elak berlaku masalah. Okay, contoh changes in surface condition, horizontal loads and strong overturning moment. Okay. Tak nak semua masalah yang berlaku sebab shallow foundation dia tak boleh cater overturning load. Okay, sama seperti deep foundation. Sebab deep foundation dia terlampau, area dia tak besar. Seolah-olah dia macam pile. Pile diameter dia bulat dan dia tak besar seperti shallow foundation. Sebab shallow foundation dia akan pergi kepada 1 meter, darab 1 meter. Okay. Di segi area. Okay, dia so tak sesuai terlampau dalam. Okay. Then to prevent frost action and volume change effect, the depth of footing should more than 1.5 and 1.5 meter respectively. Okay. So ni kalau frost action ni contoh di area sejuk, kawasan sejuk untuk elakkan daripada masalah frost yang dialami di kawasan di bahagian ground. Okay. So maka kalau di kawasan sana, kawasan musim sejuk, mungkin dia cadangkan supaya mesti melebihi 1.2 meter. Okay. Dan untuk mengelakkan daripada perubahan ke atas volume ataupun isi padu material dan bagi foundation tersebut, so dicadangkan supaya dia mesti melebihi 1.5. Okay. Dia bergantung pada keadaan dan geografi kawasan tertentu. Okay. Oleh bagaimanapun, basic punya idea, Z should less than B lah. Okay. Itu untuk adequate depth. Okay, kalau untuk limiting settlement, so apa yang dikeluarkan oleh Scantum dan McDonald, okay, pada 1956, okay, dia menyatakan bahawa allowable ataupun total settlement yang dibenarkan bagi mana-mana foundation, okay, ataupun shallow foundation mesti kurang daripada 40, mesti maksimum 40 bagi sand material pasir dan mesti maksimum 60 mm bagi clay. Okay. Kalau dia melebihi nilai tersebut, maka dia telah melebihi daripada settlement yang dibenarkan. Okay. So memang tidak sesuai dalam keadaan begitu. Okay. So macam mana nak tahu limiting settlement? Macam mana nak bila masa kita nak monitor limiting settlement? Okay, kita monitor limiting settlement selepas kita menggunakan allowable design load. Okay. So dalam calculation nanti untuk chapter ni, awak akan kira ultimate
iaitu had mutamat yang mana akan dialami oleh footing tanah tersebut. Okay. Nanti awak akan bahagi dengan factor safety. Okay. So this factor safety akan memberi allowable, okay, allowable load ataupun design load. Okay. So this design load akan digunakan dalam construction. Okay. So once kita dah apply design load, maka kita kena monitor berapa settlement yang akan berlaku. Okay. Waktu kita do the calculation, kita dapati settlement dia 45 contoh di kawasan sen. Okay, so apa perlu kita buat? Kita kena kurangkan dia punya load. Sebab apa? Sebab kalau melebihi 45, bagi sen dia tidak praktikal lah. Okay, sebab dia terlampau besar. Okay, so keadaannya kurangkan load yang akan di apply ke atas foundation tersebut. Walau bagaimanapun, untuk subjek yang ini, disebabkan awak dah belajar waktu geoteknik 1 tentang consolidation, okay, so kita hanya fokus kepada allowable load ataupun ultimate load saja, tanpa discuss dengan settlement punya allowable. Tetapi idea kita 40 adalah untuk sand dan 60 untuk clay. So nak tahu berapa banyak settlement yang akan berlaku, kita kena pergi kepada chapter 2 bagi geoteknik 1. Saya rasa awak ingat lagi kan untuk belajar geoteknik 1 dulu untuk tentukan consolidation ataupun settlement bagi mana-mana type of material, type of soil. Okay. Sand pun ada settlement dia, clay pun ada settlement dia. Okay. So yang ini yang paling penting, iaitu sift again shear failure. Okay. Yang ini berlaku kalau semasa kita mengira ultimate load. Okay. So this ultimate load datang daripada equation yang akan saya ajar selepas inilah. Okay. Sama ada kita menggunakan Meyerhof ataupun kita menggunakan Terzaghi. Kita ada dua common punya equation. Okay. So kalau untuk shear failure, kita istilahkan ultimate lah. Maknanya untuk dia capai pada keadaan yang dia akan fail dalam keadaan shear, okay, maknanya dia sudah capai ultimate punya load. Okay. So saya rasa sebelum kita pergi kepada ultimate ataupun sebelum kita apply ultimate, dia tak akan berlaku sebab kita akan divide kepada factor safety. Maka mana-mana design dalam untuk tentukan kekuatan bagi kebolehan tanah untuk menahan beban daripada kolom, normally kita dah divide kepada 3, iaitu factor safety. So kita dapatlah the design load. Okay. So penting untuk kita dapatkan soil properties. Maksudnya kalau kita tak tahu berapa factor safety, berapa ultimate load, sebab kita hanya menggunakan andaian untuk mengiranya, maka kalau kita bahagi dengan factor safety pun, dia boleh fail juga disebabkan andaian kita tak betul. Okay. So memang penting untuk jalankan soil investigation. Okay. So untuk shear failure occur when the soil divides into separate block or zone which move fully or partially and tangentially with respect to each other along slip surface. Okay. So ni behavior tanah sebut lah. Contoh kalau kita tekan satu tanah, dia akan menyebabkan berlaku pergerakan dalam tanah. Okay. Nanti saya akan tunjukkan macam mana pergerakan yang dimaksudkan dalam fully, partially and tangentially. Okay. So conventionally, the factor safety used in the design against shear failure is more than 3.0. Okay, ini adalah common punya value yang mana digunakan dalam geotechnical punya design. Okay, so banding dengan structure, geotechnical dunia design lebih tinggi in term of factor safety. Disebabkan
dalam tanah ni dia banyak uncertainties lah. Mana banyak benda kita pun tak boleh dapat dengan tepat. Sebab apa? Sebab kalau dalam konkrit ataupun dalam structure, okay, kita hanya kawal, kita boleh kawal material yang kita gunakan, kualiti dia. Okay, kalau kita nak gunakan apa nama ni, konkrit grade 30, so kita kena betul-betul check dia punya mixture dia dan kita boleh hasilkan konkrit 30. Okay, kalau dalam tanah, 1 meter jarak beza tanah pun dia telah memberi soil properties yang berbeza. Okay, so that's why untuk geoteknik dia punya factor safety dia besar banding dengan structural punya factor safety. Okay. Tapi yang ini menggunakan kaedah konvensional lah, bukan merujuk kepada Eurocode. Sebab Eurocode ada kaedah dia sendiri. Yang mana saya tak begitu arif dan takkan ajar lah untuk kita punya chapter bagi chapter 2 dan 3 nanti. Okay. So dalam shear failure, dia ada 3 type of failure. Yang pertama, general shear failure. Okay, this occur when a clearly defined slip surface form under the footing and develop outward towards one or both sides and eventually to the ground surface. Okay. So contohnya apabila kita apply load daripada atas, okay, apply. So yang ini kita istilahkan sebagai aktif punya keadaan. Okay, maknanya dia aktif, dia akan bergerak dan dia akan menolak area yang lain sehinggalah dia ada bentuk heaving. Ini nama sebagai heaving lah. Tanah tersebut akan terangkat. Okay. So kita istilahkan kawasan yang ini sebagai kawasan yang pasif. Okay. Yang disebabkan oleh penolakan yang berlaku daripada kawasan yang atas menyebabkan dia pun bergerak disebabkan oleh loading yang di-apply. Okay. So this general shear failure adalah common untuk tanah yang homogenis, tanah yang sama jenis dan berlaku dalam keadaan tanah liat. Okay. So ini dinamakan sebagai Prandtl punya failure mechanism. Okay. So untuk rumus yang kita akan gunakan nanti semuanya adalah rely kepada general shear failure. Maksudnya failure yang berlaku dalam keadaan yang sempurna. Okay. Sebab assumption yang akan dibuat oleh mana-mana rumus, dia assume bahawa tanah dalam keadaan homogenous, maknanya tanah dalam keadaan yang sama, seragam, bukan multi-layer. Okay. Okay. Yang berikutnya adalah local shear failure. Significant vertical movement may take place before any noticeable development of shear plane occur. Okay. Kita faham bahawa untuk general shear failure dia adalah berlaku untuk tanah yang clay dan tanah yang apa nama homogenous. Okay. So bagi tanah yang tidak homogenous, dia akan berlaku local shear failure. Okay. Ataupun tanah pasir yang tidak dimampat dengan elok. Mana tanah yang loose. Okay. So tanah yang loose, dia akan menghasilkan local shear failure. Okay, dia tidak memberi petunjuk kepada general shear failure yang lengkap. Okay. So dia tak boleh digunakan ataupun menggunakan rumus yang biasa yang dikeluarkan oleh Terzaghi dengan Meyerhoff. Okay. Dan yang terakhir adalah punching shear failure. This is downward movement of a foundation caused by soil shear failure, only occurring along the boundaries of the wedge of the soil immediately below the foundation. Okay. So ini adalah contoh yang lain untuk yang terakhir, iaitu punching shear failure. Okay. So normally yang ini berlaku disebabkan yang berlaku di bawah di bawah permukaan foundation tersebut. Okay. Dan dia berlaku disebabkan oleh ada dua material tanah yang berbeza. Okay. Yang mana yang bahagian atas dia lebih
lemah berbanding dengan bahagian yang bawah. Di mana kalau ada dua layer tanah, okay, kita ada foundation, okay. So tanah yang pertama ni akan mengalami apa nama ni, punching shear failure, okay, banding dengan tanah bawah yang lebih keras, okay. So faktor tanah memainkan peranan, okay. So untuk dalam mana-mana design, kita akan assume dia berlaku sebagai general shear failure dengan syarat tanah yang terhasil ataupun tanah yang diuji dalam keadaan homogenis ataupun yang sama dan seragam. Okay. Inilah contoh-contoh untuk shear failure. Okay. So sekarang kita akan tengok ataupun rujuk kepada bearing capacity. Eh. Okay. So untuk mana-mana design, untuk dapatkan ultimate ataupun design load, okay, so kita mesti menggunakan kaedah calculation berdasarkan bearing capacity. Okay. So bearing capacity ni adalah keupayaan galas. Okay. Maksudnya keupayaan yang mampu ditanggung oleh tanah sebelum ia mengalami kegagalan. Okay. So ultimate bearing capacity, normally term digunakan adalah QU or QF lah. F tu mewakili final ataupun fail, U mewakili ultimate. Okay. So the value of the contact pressure between the foundation and the soil which will produce shear failure in the soil. So shear failure dimaksudkan adalah general shear failure. Okay. So normally kalau kita nak design kita punya foundation, kita takkan letak foundation kita pada permukaan atas kan. Okay, nanti nampak macam terapung dan tidak cantik lah. Okay, normally kita akan tanam pada kedalaman D lah. Okay, so D is the kedalaman. Okay, so ada kaedah atau term yang lain dinamakan sebagai net ultimate bearing capacity. Okay, yang mana seolah-olah mengambil ultimate capacity yang bersih. Okay, kalau sebelum ni dicatat sebagai ultimate bearing capacity ataupun gross lah, yang kasar. Okay. So kalau kita nak kira net ultimate bearing capacity, okay, kita kena tolak dengan unit weight ataupun berat tentu bagi tanah tersebut didarabkan dengan D, iaitu kedalaman yang ditanam. Okay, normally tanah dalam shallow kita tanam 1 meter dalam contoh, eh. So di 1 meter kita darabkan dengan unit weight contoh 18. Okay. So dari situ QU tolak dengan dalam dan tarik dengan unit weight, so kita dapatlah net ultimate bearing capacity. Okay. Sebab apa? Sebab lepas ni kita nak kira berapa nilai load yang boleh digunakan di site dan istilah sebagai allowable ultimate bearing capacity ataupun sorry allowable bearing capacity. Okay. Ini nama sebagai safe bearing capacity. Okay. So dia ada dua, safe bearing capacity ataupun allowable bearing capacity. Kedua-duanya mewakili nilai yang sama lah dengan memperkenalkan factor of safety. Okay. So safe bearing capacity, QSafe, QA or Q allowable is a net ultimate bearing capacity divided by factor safety plus the term of gamma D. Okay. So maknanya Q net bagi factor safety campur dengan unit weight times dengan D. Okay. So kita ada satu lagi iaitu allowable bearing capacity, benda yang sama, the maximum allowable net loading intensity of the soil following for both shear and settlement effect. Okay, yang terakhir dia kata dia masukkan element of failure dan element of settlement. Okay, so kalau kita menggunakan QSafe tetapi settlement tidak mewakili nilai yang selamat, maka Q net ni akan dikurangkan ataupun loads yang akan dikenakan ke atas
Putin tersebut akan dikurangkan sehinggalah settlement yang dikira capai kepada allowable settlement punya value. So allowable yang diistilahkan dalam contoh yang ini, dia mewakili keadaan dia dalam keadaan fail dan keadaan settlement. Okay. So walau bagaimanapun, mana-mana approach ataupun mana-mana formula yang diberikan dalam contoh ini dan contoh buku Dr. Kamarudin boleh digunakan. Okay, kalau awak nak ikut yang ini boleh digunakan. Kalau nanti contoh Dr. Kamarudin, awak boleh gunakan contoh dia untuk dapatkan allowable bearing capacity juga. Okay. Ini boleh contoh lagi. Ini maksudnya nanti saya tunjuk macam contoh bahawa kita dapat lebih faham. Eh. Okay. Okay. Yang ini equation yang diperkenalkan oleh Prandtl, dinama dia Prandtl tahun 1921. Okay. Propose the following general equation for QU, iaitu ultimate load, ultimate bearing capacity. Okay. So rumus dia berdasarkan C, okay, C cot pi. Pi dia is pi, pi daripada apa? Daripada apa nama ni, daripada friction, internal friction of the soil lah. Okay, exponential pi tangent tangent phi tangent square times 45 times pi over 2 minus 1. Okay, so that is the equation. So bagi tanah liat, okay, maknanya tanah liat dia tiada nilai phi value. Eh. So phi ni hanya ada pada tanah sand saja. Contohlah. Okay. So for sand, dia ada nilai phi value. Walau bagaimana untuk tanah liat, okay, dia tiada nilai, dia tiada nilai phi. Okay, bila phi bersama dengan kosong, daripada equation Prandtl ni, dia dapat 5.14 times dengan C. Okay. So, kalau untuk kira capacity bagi foundation yang letak atas clay, so kita gunakan 5.14 darab dengan kekuatan tanah tersebut. So, dapatlah nilai QU ataupun ultimate bearing capacity. Dan itu adalah untuk Prandtl. Okay, tetapi kita tak gunakan Prandtl. Kita menggunakan Terzaghi. Okay. So ini contoh Terzaghi punya equation. Okay, dia ada pecahkan kepada empat equation yang berlainan. Okay, maknanya Terzaghi ni dia pecahkan lagi. Okay, kalau untuk dapatkan bearing capacity bagi strip footing, kita mesti gunakan first equation. Contoh. So this first equation. Kalau untuk square, kita menggunakan the second equation. Okay. Kalau shape dalam keadaan rectangular, kita menggunakan third equation. Walau bagaimanapun, this rectangular footing boleh digunakan untuk square footing disebabkan oleh B over L dimatikan sebab bagi square, B is equal to L. Okay. So yang ni pun boleh di dimatikan. So dapatlah kepada equation nombor 2 balik. Kalau awak rasa tak percaya, cuba awak buat. Jadikan B tu 1. B over L tu sama 1 dan awak akan dapat QU equal to 1.3 CNC plus unit weight darab Z and Q plus 0.4 unit weight times B and gamma. Okay, menunjukkan bahawa untuk Terzaghi sebenarnya ada tiga equation saja. Strip, rectangular dengan circular footing. Okay. Okay. So setiap sub equation ni kita panggilkan sebagai sub equation ni. So this is sub equation nombor 1, sub equation nombor 2, sub equation nombor 3 ni. Okay. So dia ada dia punya dia namakan sebagai apa? Coefficients. Okay. NC, coefficient of NQ dan coefficient of N gamma. Okay, awak tengok. Yang ni, so ni adalah N gamma.
So setiap coefficient ni bergantung kepada soil angle, iaitu phi of shearing resistance and can be obtained from the next figure. Okay. So mana nak dapatkan nilai NC, NQ dan N gamma? So kita mesti refer pada table, yang mana table tersebut akan di guide menggunakan nilai phi value ataupun phi value. Okay, so this table ataupun diagram boleh digunakan untuk tentukan nilai NC, NQ dan N gamma. Okay. For example, okay, kalau phi kita bersama dengan 10, okay, kita akan guna draw diagram, draw horizontal punya line. So kita akan dapati bahawa NC bersamaan dengan contohlah 8 point something, okay, NQ bersamaan dengan 3 something, manakala N gamma bersamaan dengan 1, bersamaan dengan skala ni 20 bersamaan dengan 5 contoh, okay. Ataupun tengok pada this table, okay, kalau phi value bersamaan dengan 10, NC bersamaan dengan 9.6, NQ bersamaan dengan 2.7, manakala N gamma bersamaan dengan 2.5. Okay. So this value kita akan masukkan ke atas equation yang ini untuk dulu. Okay. So apa maksud C? C adalah coefficient datang daripada soil properties. Manakala unit weight A datang daripada soil properties juga, Z kedalaman kedudukan foundation tersebut, gamma pun sama, B adalah lebar bagi foundation tersebut. Okay, so, bila kita tambahkan nanti dapatlah nilai street footing ataupun square footing dan budak punya bed capacity. Okay. Okay. Sebelum tu saya nak tenangkan lagi. Jawab ni, ni dengan lelu eh. Okay. So kita ada CNC plus unit weight times Z times NQ plus 0.5 unit weight times B times N gamma. Okay. So kat mana nak gunakan nilai Z, C, kat mana nak gunakan nilai unit weight yang ini dan kat mana nak gunakan nilai unit weight pada sub equation nombor 3. Okay. So saya tunjuk contoh, this is your foundation. Okay. Dan dia ditanam pada kedalaman, for example, 3, letak D eh. Okay, D, this is D eh. Well, this is B eh. Okay. So dia ditanam pada kedalaman D. Okay. So untuk tentukan nilai C, C yang kita akan gunakan nanti adalah C yang berlaku di bawah foundation. Okay. So C tersebut mesti diambil daripada bawah foundation. Manakala sub equation nombor 2 diambil daripada ground sehinggalah kepada footing base. Okay, ni awak kena lukis sikit sub equation nombor 2 eh. Ni this is sub equation nombor 1. Okay. Dan unit weight yang berikutnya pula, yang satu lagi ni, diambil di bawah foundation juga. Okay. So this unit weight untuk sub equation nombor 3 diambil di bawah foundation tersebut. Okay. So kita ada sub equation nombor 1. Sub equation nombor 1. Sub equation nombor 2. Dan sub equation nombor 3. Okay. Sebab apa? Nanti saya tak nak awak salah ambil. Awak salah ambil, nanti kan dia takkan dapatlah value untuk sweep footing. Okay, yang ini awak kena draw lah sikit, lukis supaya awak faham eh. Okay. Nanti contoh-contoh lain saya akan terangkan balik eh. Supaya awak tahu bahawa mana value nak digunakan untuk awak punya calculation eh. Okay.
Okey, okey. Ni contoh yang saya nak tunjuk eh. Okey. So saya bagi masa untuk awak cuba selesaikan contoh yang ini. Okey, dalam masa 5 minit. Jangan tengok jawapanlah sebab saya dah bagi itu, kalau saya malah bagi awal slide. Nanti awak takkan faham, awak takkan belajar dengan buat sendiri. Faham tak? Okey. So awak ada 2 meter. Jarak 4 meter is to be found at a depth of 1 meter below the surface of clay with unit width of 20. If the soil parameter are C equal to 24 and phi equal to 0, determine the ultimate bearing capacity of the foundation. Okay. Soalan dia, kes yang ini dia akan mewakili rectangular punya. Okay. Sebab 2 meter darab 4 meter adalah saiz bagi rectangular. Okay. So dan dia berada pada 1 meter di bawah soil surface ataupun soft clay punya soil. Okay. So unit weight adalah 20. Okay. Dan if the soil parameter RC is equal to 24 and phi equal to 0, determine the ultimate bearing capacity. Okay. So you dah tahu 5 bersama dengan kosong. Okay, kalau 5 bersama dengan kosong, dia adalah tanah liat. Okay, dan dia dah beritahu sebelum ni adalah soft clay. Okay. Apabila dia adalah tanah liat, automatik kita kena tentukan berapa nilai NC, berapa nilai NQ, berapa nilai N gamma. Kalau merujuk kepada table ataupun chart yang kita sebelum ni, NC dia bersamaan 5.14, NQ dia bersamaan dengan 1, manakala N gamma bersamaan dengan 0. Sorry, 5.7. Sorry, 5.7. Okay, 5.7, NC dia 1 untuk NQ, N gamma bersamaan 0. Okay, so awak cuba buat kejap. Kita dalam pukul 3, bila nak bagi awak belajar tu. Dalam pukul 3, saya continue balik. Okay, cuba buat. Ada soalan tak? Hello? Nak juga cakap seorang ni? Hello? Tak ada. Zarok tak ada. Kau jangan tidur ke apa. Saya penat cakap seorang. Okay, cuba buat. Okay, dapatkan ultimate bearing capacity. Jangan tengok dulu pen saya ni, buat dulu. Kalau sangkut, we tahu. Kalau tak, awak tak belajar nanti kalau awak terus tengok pada penyelesaian. Nanti ketiga saya masuk balik. Saya ada kat sini.
Hello? Jangan ambil, Wan. Jangan ambil internet, Wan. Wan. Wan, Wan cukup. Wan, cukup, Wan. Hello? Ya, ya, ya. Hello? Boleh dengar tak? Boleh, boleh. Oh, sorry. Anak saya pula dia dia tumpang saya punya data mobile. Okay? Okay. Okay, okay, doktor. So, boleh buat, boleh buat. Faham. Yang penting awak faham. Walaupun dah ada contoh kan. Sekejap, eh. Okay. So, straight forward lah kalau contoh yang ini. Okay. So, pertama dapat soalan tentukan nilai phi dahulu. Okay. Phi bersama kosong. Lepas tu pergi kepada untuk terzagi tersebut. N Q1 and gamma kosong. Okey, untuk kes yang ni kita menggunakan rectangular punya shape. Okey. So paling mudah N gamma dah kosong, so tak perlulah kita kira bagi yang sub equation nombor 3. Okey. So saya ulang balik. Sekejap, eh. Supaya awak betul-betul faham. Sekejap, eh. Saya ulang balik. Untuk sub equation nombor 1, okay, kalau ini footing dia, okay, awak ambil value dia C di bawah ni. Contoh, nanti saya beritahu sebab apa kena buat itu. C di bawah ni. Okay. Bagi sub equation nombor 2, awak punya unit weight adalah ambil di sini. Okay. Bagi sub equation nombor 3, unit weight dia ambil pada di bawah puting. Okay. So, kes yang ini unit weight nombor 3 tak perlu. Kita hanya fokus kepada C dengan sub equation nombor 2. Okay. C diberi 20. C diberi bersamaan dengan berapa? 24. Eh. Mana lah? C 24. Okay. Lepas itu darab 5.7. Okay. Lepas itu pakailah formula yang diberi tersebut. Darab 1 campur 0.3 2 over 4. Itu rumus yang inilah. Rumus yang rectangular. Okay. 0.3. 0.3, 2.4. Okay. Lepas itu gamma darab Z darab NQ. NQ sama dengan 1. Okay. Gamma bersama dengan 20. Z bersama dengan 1 meter. Dia ditanam pada kedalaman 1 meter. Okay. So this is your B. While this is your L. Okay. Kalau nak baca, B datang dulu baru lepas L kan. Kalau ikut abjad. So yang depan ni B, yang belakang ni adalah L. Okay. So dapat value bersama dengan 177.3. Okay, this value adalah untuk ultimate. So dia tidak boleh digunakan untuk design. So kalau nak guna untuk design, dengan bahasa mudah, kita bahagi dengan factor safety. Okay, so dapatlah the value untuk allowable. Okay, allowable. Allowable punya bearing capacity. Okay, so itulah contoh yang pertama. Okay. So bagi contoh yang kedua, a strip putting, okay, yang ni menggunakan rumus strip putting lah sebab dia dah beritahu awal. Is 2 meter wide and is founded at the depth of 3 meter in a soil of unit weight of 19.3 with C is equal to 10 and phi is equal to 25. Okay. Using factor safety of 3, okay, determine the value of the safe bearing capacity of the foundation. Okay, so kalau kes yang ini dia bagi factor safety, okay, so kita mesti tentukan berapa safe bearing capacity yang kita dah dengar sebelum ni, iaitu
Q net over F S, okay, campur unit weight times dengan D, okay. So this is Q safe. Sorry dah dia tak apa cantik. Okay, this is Q safe eh. Okay. So tugas kita pertama sekali dapatkan dahulu Q allowable. Okay. So untuk dapatkan Q allowable, kita gunakan Terzaghi punya formula. Okay. So first sekali gunakan chart Terzaghi untuk tentukan nilai NC, NQ dan N gamma. Dalam kes yang ini, pi bersamaan dengan 25. So, cara kita dapatkan value, tengok pada this chart. So, 25 dekat sini. So, kita dapatkan semua value pada 25. Kalau yang ini pun boleh dan kita gunakan terus this value. 25.1, 12.7, 9.7. Okay. So dapatlah 25, 13 dan 10 lebih kurang lah. Okay. So masukkan segala value sebut dalam formula. 10 darab 25, 19.3 darab 3 darab 13 untuk sub-equation nombor 2. Dan sub-equation nombor 3 adalah bersamaan dengan 0.5 darab 19.3 darab 2 darab 10. So dapatlah 1200. Kilonewton per meter square. Okay. Then dapatkan Q net. Okay. Q net, QU tolak unit weight times D. 1200 tolak 19.3 darab 3. So dapat 1142.1. Daripada Q net bahagikan efficiency safety campurkan dengan gamma D. So dapat 439 mewakili Q safe. Okay, that is the value yang akan dikenakan di site ataupun diletakkan di di tapak projek eh. Okay. So maknanya value ni sebut akan dibandingkan dengan load daripada kolom. So kalau load daripada kolom bersamaan dengan contoh 460. So dia melebihi pada 439. So this load mesti dikurangkan. That's idea dia. Dia tak boleh, this load mesti lebih besar banding dengan Q safe. Kalau tak, seolah-olah dia tak mampu untuk menampung. Tapi sebab kita dah bagi dengan factor safety, by right dia mampu. Tetapi untuk di-approve sebagai dia mampu untuk menampung, dia tak benarkan. Okay. Nanti dia akan ada masalah on settlement pula. Okay, sebab this FS sebenarnya untuk kereta daripada berlaku failure dan berlaku settlement yang terlampau besar. Okay. So yang ini yang contoh ketiga. Okay. A square footing 1.1 times 1.1 in a plan. The soil supporting the foundation has a C 15.2520. The unit weight 17.8. Determine the design load on the foundation with the safety 4. Assume the depth of foundation is 1 meter. So benda yang lebih kurang sama tapi ni adalah untuk square. Okay. So kita do the same calculation. Okay. Dan kita akan dapati bahawa QU sama dengan 535. Q net 517.2. Dan apabila Q safe kita dapat 147.1. Okay. So next, the design load. Okay, sebab yang ni adalah value dalam stress. Okay, sebab dia KPA. Okay, yang dia kena adalah design load. Okay, design load. Sebab load adalah Q besar bersamaan dengan Q kecil darab dengan area. Berkemungkinan dalam kes yang ini, result ataupun value bagi kolom diberi dalam bentuk load. Sebab normal kolom dan structure dia akan bagi dalam bentuk load. Dia tak bagi dalam bentuk stress. Okay. So dapatlah 330.75. Okay. Okay.
bagi soalan-soalan dalam Shaler Foundation, kalau untuk dapatkan QU ni ataupun ultimate load ataupun design load, dia agak straightforward. Siapa soalan yang boleh menyebabkan awak tricky, dia suruh dapatkan nilai lebar dengan diberi nilai load yang akan dikenakan ke atas mana-mana foundation. Okay. So dalam kes yang ini, dia suruh tentukan berapa lebar KB, okay, permeteran bagi strip foundation tersebut, eh, dengan menganggap bahawa QU bersamaan dengan 550. Eh, not QU, kalau load capital Q lah. Capital QU sama dengan 550 per meteran at the depth of 1.5 in a fine soil, which is C90 kilonewton per meter square and unit weight of 19. Assume the failure safety is 3. Okay. So kita kena dapatkan nilai lebar pula dan diberi segala maklumat tentang load yang akan dikenakan. Okay. So by right load, okay, untuk dapatkan Q safe, okay, load yang kita dapat ni mesti dibahagikan dengan area. Okay, dalam kes yang ni, sebab dia adalah strip footing, so this area sebenarnya adalah bersamaan dengan B. Okay. So daripada situ, kita kira lah nilai Q. Okay. Dan kita akan dapati bahawa Q safe bersamaan dengan 199.5. Okay. So, mana 200 sikit. So, nilai 200 tersebut kita compare kan. Okay. Dan kita akan dapati bahawa B bersamaan dengan 2.75 ataupun 2 yang digunakan. Okay. So, saya ulang balik bahawa result bagi Q safe yang telah diberi bersamaan dengan 550. Okay. So, untuk jadikan dalam sebutan bearing capacity, so dia mesti dibagikan dengan area. Memandangkan dia adalah strip footing, so 550 dibahagikan dengan B. Okay, so itu adalah untuk satu bahagian. Okay, satu bahagian yang lain, kita kira nilai QU tersebut, okay, dapatkan Q net dan dapatkan Q safe. Okay, so sebelah kiri dan sebelah kanan perlu dibandingkan untuk dapatkan nilai B. Okay, so 550 over B bersamaan 200. So B bersamaan dengan 2.75 ataupun gunakan 2.8 untuk lebar bagi strip footing tersebut. Okay. So kita dah pergi pada Prandtl, kita dah pergi pada Terzaghi. Ni ada satu lagi daripada scheme term yang mana sekadar contoh saja, saya takkan tunjukkan dia punya calculation. Okay, sebab kita akan gunakan Terzaghi dengan Meyerhof saja. Eh. Okay, so Skempton pun menggunakan konsep yang sama macam Terzaghi. Okay, dan dia pun sesuai digunakan untuk tanah liat sahaja. Okay, so formula bagi Skempton adalah bersamaan dengan 7.5 bagi formula Skempton. Okay, darab 1 campur 0.2 B over L untuk predict bagi NC bagi scan term. Okay. Okay, so ni scan term punya untuk tentukan nilai NC lah. Okay, maknanya Terzaghi ada kaedah dia untuk dapatkan NC, scan term pun ada kaedah untuk dapatkan NC. Okay. Okay, yang ni contoh daripada scan term. Okay, and so, okay, so sama juga kita gunakan Skempton chart tetapi still guna Terzaghi punya formula. Okay, so dapat 186.9. Okay, so next kita akan sambung on Meyerhof. Okay, kita rehat sekejap.
dalam pukul 3.25 kita sambung balik eh. Okay. Saya kena off record ni sebab record tak boleh lebih lama-lama, nanti kan susah untuk upload dalam dalam YouTube. Okay. So kita sambung 3.25 eh. Okay.